Hari ni saya turun lagi dekat Indramakota, dekat Kuantan ni. Hari ni saya nak main crawler ni dekat sini. Lepas tu ada jumpa geng lah hari ni. Samalah saya. Besok saya patutlah. Tu lah asal adalah mendalam sangat. Cuma tapi tak. Saya jumpa geng-geng RC Crawler. Tak kenal pun. Jumpa tadi, baru kenal tadi. Nama Aki, Hakim dengan Syahril. Okay. Thank you dekat geng-geng semua, supporting. Macam dah kenal lama je. Okay lah, kita jumpa pula lain kali.